Okey, record sudah. Okey, jadi dalam video yang kamu belajar hari itu, dia sudah tunjuk dua metod untuk redox reaction sama iaitu oxygen method dengan hydrogen method. So kita ada dua metod lagi untuk identify redox reaction yang iaitu electron transfer dan juga oxidation number. So mungkin ada yang sudah belajar, ada yang sudah baca buku teks ataupun cari video-video di YouTube untuk dua metod ini ya. So kita akan go through untuk dua metod ini, boleh? Okey, sebelum tu kita revise balik, kita revise sedikit balik apa yang kita sudah belajar last week. Okey, so redox equilibrium. So perkataan redox berasal daripada adalah gabungan dua perkataan, RED untuk reduction dan OX untuk oxidation. So redox equilibrium bermaksud reduction and oxidation process occur at the same time. It must be happens at the same time. Kalau sekiranya dalam satu chemical process itu hanya berlaku proses reduction sahaja ataupun berlaku proses oxidation sahaja, kita tidak panggil dia sebagai redox. Syarat untuk redox equilibrium ataupun redox reaction, dia mesti reduction and oxidation happens at the same time. Okay, so untuk identify redox reaction, kita menggunakan 4 method, iaitu yang pertama oxygen method, yang kedua hydrogen method, electron transfer dan juga oxidation number. Okey, jadi ini adalah table kita. Table ini kamu mesti selalu ingat. Okey, kamu mesti selalu mainkan dalam fikiran kamu. So untuk oxidation dan oxygen, kita tengok huruf pertama dia huruf O. Jadi sama dengan proses oxidation. So kalau oxygen dengan oxidation number, dia gain ataupun dia increase, itu adalah proses oxidation. Kalau dia reduce ataupun dia lose, itu adalah proses reduction. Okey, hidrogen dengan elektron transfer dia berlawanan sahaja. Memandangkan huruf pertama dia tidak sama dengan oxidation, so bila dia bertambah ataupun dia increase, dia akan jadi kalau dia berkurang ataupun dia lose, okey, dia akan jadi oxidation. Tapi kalau dia gain ataupun dia increase, dia akan menjadi reduction. So opposite sajalah, berlawanan sahaja. So dalam apa ini? Dalam proses oxidation dan reduction, kita ada agent. Agent ini adalah orang yang membantu. So macam mana kita mau identify dia agent? Kalau dia menjalankan proses reduction, dia akan menjadi agent kepada the opposite process. Maksud teacher, kalau dia undergo oxidation, bermaksud dia akan menjadi agent untuk reducing agent. Okay, ini teacher sudah terangkan dalam video pun teacher rasa dia sudah terangkan dengan jelas. Okay, ada contoh-contoh juga. Okay, so hydrogen method sama juga. Kita tengok sekejap untuk hydrogen method. Okay, hydrogen method. Okay, so hydrogen method, jangan bingung-bingung. Dia adalah satu proses yang same concept as the oxygen method. Sama konsep. Maksudnya dalam satu equation itu, kalau kamu nampak ada perubahan dari segi hidrogen, kamu ingat sahaja macam mana oxygen method. So untuk hydrogen method ini sebenarnya dia adalah satu proses yang tidak popular. Satu method yang tidak popular, maksudnya paling kurang digunakanlah untuk kita identify redox reaction. Okay, kita terus pergi kepada example lah. Example 1 untuk hydrogen method. Apa contoh yang ada dalam video? H2S plus Cl2 to HCl plus L. So kamu yang pertama, sebelum kamu mulakan dia punya method, okay, hydrogen method, kamu kena tengok dulu dia balance atau tidak. So ini sudah balance. Jadi untuk strategi, untuk kita mau tengok dia punya dia punya method, kita punya strategi apa yang kita guna tu kelas? Apple to apple comparison. Yes, apple to apple. Kamu guna orange to orange comparison kah? Watermelon to watermelon comparison pun boleh. Maksud apple to apple comparison, apple kamu compare dengan apple. Jangan apple kamu compare dengan orange, tidak boleh. Kamu mesti compare dengan benda yang sama. Okay, contohnya di sini.
Okey, kamu kena cari bahagian kiri dengan bahagian kanan mana yang ada unsur yang sama. So H2S mana yang sama di sini, kita tengok oh sini ada S. So apple to apple. Okey, walaupun dia ada perbezaan tapi kita tengok dia punya common. Mana yang sama. Okey, macam sini Cl, oh sini ada Cl. So Cl tu kita compare dengan 2H to HCl. Itu yang kita maksudkan dengan apple to apple comparison. So at the left side, okay, pada bahagian, kau mau buat kelas ke saya? Kau ada kelas? Tidak. Okey, kalau saya oh, okey. Okey. Okey, untuk bahagian kiri H2S ini kamu tengok bahagian kanan dia hidrogen dia sudah hilang. Okey, maksudnya dia gain or lost hydrogen. Dia lose hydrogen. So untuk hydrogen bila dia lose dia adalah proses oxidation. Okey. Macam mana teacher tahu? Kita rujuk balik kita punya table yang awal-awal. Table untuk method. So ini kita rujuk. Hydrogen bila dia lose ataupun dia decrease, dia adalah oxidation process. Bila dia gain or increase hydrogen number, dia adalah reduction process. Ada soalan setakat ini? Tidak ada. Tidak ada, okey. Okey, so apple yang pertama H2S dengan S punya comparison settle. Kita pergi kepada chlorine. Okey, chlorine dengan acid hydrochloric HCl. So chlorine dia tiada H, tiba-tiba sebelah kanan dia ada H. So maksudnya dia gain hydrogen. So untuk hydrogen method bila dia gain hydrogen dia akan undergo reduction process. So macam mana kita punya conclusion? H2O, H2S lose hydrogen. So it undergo oxidation. So bila dia undergo oxidation, H2S dia akan menjadi apa? Agent. So Reducing. Yes, betul. H2S is a reducing agent. Kenapa reducing agent, teacher? Bukan oxidizing agent. Sebab kalau dia undergo oxidation process, dia akan menjadi agent for the opposite process. Opposite for oxidation is reduction. Tapi untuk agent, kita tidak gunalah reduction agent. Kita ubah sikit yang cantik sikit, iaitu reducing agent. Okay, so itu adalah untuk H2S. Untuk chlorine pula, Cl2 dia gain hydrogen. So, it undergo reduction. Adakah Cl2 juga dia boleh jadi agent kelas? Boleh? Boleh. Dia akan menjadi agent for the opposite process. So, apa nama dia? Oxidizing agent. Ada soalan setakat ni? Ada? Okey, kalau tiada kita pergi kepada kes. Sebelum tu teacher bagi contoh untuk soalan macam si Chelsea tadi. Ini adalah untuk yang special case sahaja. Special case sahaja, tapi dia boleh ditanya dalam peperiksaan. Maksudnya dia 2-in-1 question. Dia 2-in-1 question ataupun lebih kurang macam kebat lah ataupun HOTS, higher order thinking skill, HOTS. Okay, ataupun dalam bahasa Melayu dia kebat. Contohnya, example, dalam video pun dia sudah ada bagi tapi teacher terangkan balik. Contoh dia bagi sini ammonia plus CuO, N2 plus nitrogen and water dan copper. Jadi ini adalah dia punya equation. Ini kamu tidak perlu hafal. Okay? Jangan hafal, dia akan bagi. Tapi equation ini dia akan bagi, tapi kamu kena make sure sebelum kamu identify, kamu perlu pastikan dia balance. Okay? Dia perlu pastikan dia balance. So kita balancekan dia. Excuse me. Okay, sini letak 3, ini pun letak 3. Balance sudah. Okay, jadi macam mana? Okay, kita buat strategi dia sama juga. Kita strategi dia apple to apple comparison. Okay. Teacher, sebelah kiri ada 2 sahaja substance. Sebelah kanan dia ada 3 substance. Jangan merisau, tiada masalah. Kalau 2 ada saja yang ada di sebelah kiri, di sebelah kanan pun kamu compare 2 sahaja. Yang satu tu kamu boleh abaikan. Okay, jadi mana satu kita mau tengok? Kita tengok yang sama. NH3, ammonia. Mana satu dia punya apple di sebelah kanan? N ataupun H2O ataupun Cu. Mana satu kelas?
N2. N2, good. So, kita compare apple dengan apple. CuO, mana apple dia di sebelah kanan? Cu sahaja. So, NH3 ammonia, dia ada H. Sebelah kanan dia jadi nitrogen sahaja. Dia gain or lose hydrogen? Dia lose hydrogen. Okay. Untuk CuO, okay, kita tengok teacher, CuO mana ada hydrogen? Dia ada oksigen sahaja. Sebelah kiri dia ada oksigen. Di sebelah kanan dia tiada oksigen. Jadi macam mana teacher? Ini yang kita maksudkan dengan ini yang si Chelsea tanya tadi. Bolehkah kita compare two methods in one equation? Boleh. NH3 kita guna hydrogen method, CuO kita guna oxygen method. Jadi di sebelah kanan, di sebelah kiri dia ada oksigen, sebelah kanan dia tiada oksigen. Dia lose dia lose oksigen. Teacher, yang hidrogen dia lose, yang oksigen dia lose. Jadi macam mana lah itu? Okey, kita tengok. Kalau hidrogen dia lose, nama proses dia adalah proses oxidation. Macam mana teacher tahu? Kita rujuk balik jadual yang tadi awal-awal kita buat untuk four methods itu. Okey, kalau oksigen pula dia lose oksigen, apa nama dia kelas? Reduction. Betul? Okay, so kita punya conclusion, NH3 lose hydrogen. So, it undergo Oxidation. So, NH3 is a Reducing agent. betul, reducing agent. Susah ke senang? Senang. Okay, yang kedua, apple yang kedua, copper oxide. Copper oxide juga lose oxygen. So, it undergo reduction. CuO is a oxidizing agent. So, ini yang kita maksudkan, kita combine two methods in one equation. Okay. So, kamu kena highlight sini. Okay. Kamu kena ingatkan, kamu perlu ingat, no need to compare all the apple. Mana yang perlu saja. As long as dalam equation itu kamu kena, kamu dapat buktikan, kamu dapat proof bahawa reduction and oxidation happens at the same time. Itu sahaja yang perlu. Okay. So, kamu kena cari dua substance sahaja ataupun dua apple sahaja for comparison. Tidak perlu semua. Jadi, teacher, apa mau buat dengan H2O ini? Abaikan sajalah. Tidak payah peduli dia. Boleh? Teacher, Yes. apa jadi kalau tuna amonia kan pergi compare dengan tuna water? Bukan apple to apple comparison lah. Kenapa mau compare dengan okay, kenapa mau compare dengan water? Sebab dia ada hydrogen. Iya. Ya, okay. Okay, teacher faham kenapa kamu mau compare dengan hydrogen dengan water. Sebab teacher, water pun ada hydrogen juga. Mana satu kita mau pilih kan? Okay, kamu pilih mana, biasanya dalam equation itu kamu pilih mana yang tidak terlibat dengan gain or lose untuk cari persamaan. Contohnya macam hidrogen, oksigen, dua ini sejalan kan yang kita akan gunakan untuk elemen. Jadi kita tengok selain daripada hidrogen dan oksigen, mana yang diorang ada persamaan. Okay, contoh macam sini, NH3, kita tidak comparekan dengan water sebab dia tiada nitrogen. Hidrogen, sini ada hidrogen sahaja. Kita tengok yang bukan hidrogen ataupun oksigen. So, kita tengok sini nitrogen. Oh, ini nitrogen. So, ammonia kita compare dengan nitrogen. Boleh? Okay. Mesti CuO kenapa tidak compare dengan oksigen kan? Okay, kita cari selain daripada oksigen. Cu dengan CuO. So, copper oxide kita compare dengan copper. Begitu Boleh? Boleh. Okay, so next kita pergi kepada metode yang ketiga, iaitu metode electron transfer. Electron transfer method. So, electron transfer method ini biasanya adalah satu metode yang boleh digunakan untuk semua equation. Untuk kita identify sama ada dia redox reaction ataupun redox equilibrium ataupun tidak. Can apply, paling famous lah, can apply to all equation. Okay, can apply to all
equation. Okey. Contohnya di sini, walaupun metod ini dia kita buat paling famous, paling senang untuk kita apply untuk semua equation kan, tapi biasanya pelajar akan keliru. Macam mana kita mau tengok itu elektron transfer? Macam mana kita mau tengok itu elektron dipindahkan? Okay, mari kita tengok dalam satu equation. Contohnya lah, okay, contoh. Warna hitam lah. Okay, kita bagi example 1. Okay, example 1, copper oxide plus magnesium, dia akan menjadi magnesium oxide plus copper. Okay, jadi sudah bagi equation, ini tidak perlu hafal. Okay, equation ini kamu tidak perlu hafal. Tapi bila kamu jumpa satu equation, apa yang perlu kamu buat dulu class? Perlu make sure dia Balance. ya balance. So balance sudah kan ini? Iya. Okay, good. Balance sudah. So, bila dia sudah balance, next step untuk electron transfer, kita kena keluarkan dia punya charge. Dia punya charge. Okay, so Cu ini adalah compound. Compound kan sebatian, bermaksud dia gabungan. Bila gabungan, dia mesti ada charge. Cu berapa charge dia? Teacher rasa ni ramai yang lupa sudah ni. Copper berapa charge? 2 plus kah? Betul. Cu is 2 plus. Oksigen berapa? Oxide? -1. Cooper berapa? Yang lain? Chelsea sejak Elena, berapa charge untuk oxide? Negatif. Negatif berapa? 2. Negatif 2. Okey, betul. So, untuk oxide dia adalah negatif 2. Okey, magnesium. Magnesium ada charge atau tiada? Ada. Ada. Siapa bilang ada? Kamu kena tengok stat dia. Magnesium dia tidak bergabung. Dia sendiri sahaja. So, dia adalah element. Betul? Oh, okey. Okay. Elena, it's okay. Tiapa. Tapi kalau tidak ada, tidak boleh buka mic, boleh jawab di chat saja. Kalau teacher tanya, yang lain jangan senyap. Teacher tidak tahu kamu faham atau tidak. Nanti buka sekolah, nanti baru blur-blur semua. Teacher tidak mau ulang lagi balik, ha? Okay, next kita pergi kepada sebelah kanan, magnesium oxide. So, magnesium oxide juga adalah compound. Means dia adalah ion. Okay, adalah dalam bentuk ion. Magnesium, berapa charge bagi magnesium kelas? Plus. Good, Agnes. Thank you, Chelsea juga. Oxygen, so oxygen juga 2 minus. Okay, jadi copper berapa? Copper ada charge atau tiada? Tiada. Tiada, sebab dia adalah element. Okey, jadi kita tengok comparison. CuO, copper oxide, bila pergi sebelah, dia menjadi copper sahaja. Okey, Cu2 plus, bila dia pergi sebelah, dia menjadi copper sahaja. Cu2 plus, bila dia pergi sebelah, dia menjadi copper. Jadi kamu rasa, ini dia transfer elektron macam mana? Dia ambil elektron ataupun dia buang elektron? Dia buang kah? Kenapa dia buang? Habis hilang tu 2 plus dia. Dia hilang tu 2 plus. Okey, Cu2 plus. Ada yang setujukah dengan si Chelsea atau ada bantahan? Dia buang ke dia tambah elektron dia? Kalau ikut logik, mesti kamu cakap dia buang kan? Sebab daripada 2 plus dia menjadi kosong. Cu2 plus ni dia punya charge kosong, dia tiada charge. Tapi sebenarnya kamu kena ingat Cu2 plus ini bermaksud dia sudah menjadi positif sebab dia buang dua elektron. Betulkah tidak? Apa charge Ya. bagi elektron? Negatif. Negatif, kan? Kalau kamu buang 2 charge negatif, kamu akan menjadi semakin positif. Dia sudah kurang 2 elektron. Jadi macam mana dia mau kasih jadi?
daripada kurang 2 elektron, macam mana dia mau kasih jadi dia neutral balik? Apa dia perlu buat? Dia akan tambah lagi 2 elektron. Betulkah? Khairi? Saya tidak paham. Tidak paham. Yang lain? Jadi dia tambah, ya betul Elena, dia tambah elektron. Macam mana mau kasih faham? Ini adalah basic masa form 4 ni. Okay. Elektron dia punya charge. Elektron dia, charge dia adalah negatif 1. Okay, contohlah Cu. Okay. Teacher gunain ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Contoh, ini adalah elektron arrangement dia. Okay, ini dalam bentuk elemen. Okay, bila dia buang 2 elektron, kelas, bila dia buang 2 elektron, dia menjadi negatif kah? Dia menjadi semakin positif? Positif. Positif. Positif berapa? Positif 2. Betul? Kan, habis dia buang 2 elektron. Kalau kita mau kasih jadi dia neutral balik, dia jadi elemen balik, bolehkah? Boleh, dengan cara kita tambah lagi balik itu 2 elektron yang tadi. Jadi bila kita tambah 2 lagi elektron, 2 tolak 2 sama dengan 0. Jadi sama dengan Cu tadi. Dia 0. Oh, Jadi elektron dia kita tambah. Boleh? dia punya elektron bertambah. Ya, elektron dia tambah. Cu2 plus bukan dia ada banyak elektron tau. Cu2 plus maksudnya dia kurang elektron. Okay, ini tu cuma kamu buat revision balik kan? Kita tidak mau buang masa lama di sini. Boleh? Boleh Chelsea nanti buat revision balik kan? Oke. Okay, jadi bermaksud di sini Cu bila maksudnya dia gain elektron. Gain elektron, betul? So CuO gain elektron. So untuk elektron transfer, bila dia gain, dia adalah proses apa? CuO undergo reduction. Sorry, oxidation or reduction? Oxidation. Are you sure? Dia gain elektron. Gain elektron. Kita rujuk balik kita punya table awal-awal tadi. Untuk elektron transfer, bila dia gain elektron, dia adalah proses reduction. Elektron transfer, okay. Bila dia gain elektron, dia reduction. Dia lose, dia oxidation. So ini teacher pun pandai keliru. Kamu pun bermaksud kamu pun akan pandai keliru juga. Jadi ini kamu kena hafal. Kita kena hafal sama-sama lah. Boleh? Boleh. Okay, good. Okay, so CuO undergo reduction. Reduction. Bermaksud CuO is an oxidizing agent. Okay, yang kedua kita tengok apple yang kedua iaitu magnesium. Daripada magnesium kosong dia punya charge, dia menjadi Mg. Dia menjadi Mg2+. Okay, dia menjadi Mg2+. Okay, jadi macam mana daripada Mg kosong, dia bercharge kosong, dia boleh menjadi ni nak, 2 positif. Dia tambah elektron atau dia buang elektron? Dia buang kah? Dia buang elektron. So bila dia buang elektron baru dia akan menjadi ni. Boleh? So Mg Boleh. plus electron. So it undergo oxidation. So Mg is a reducing agent.
Okey. Jadi yang unik dia ataupun yang selalu pelajar malas, yang kita malas pasal elektron transfer ni kan, ini kita panggil sebagai half equation lah. Ini adalah half equation. Okey, yang ini juga ini adalah half equation. Ini cara dia untuk kita buat half equation. Kalau dia gain elektron, kamu kena tambah. Okey, kamu letak operasi tambah ini sebelum anak panah. Tapi kalau dia lose, kamu kena letak operasi tambah ini selepas anak panah. Itu perbezaan dia. So, bila ada ionic equation, apa yang kamu boleh tulis, daripada ionic equation tu kita boleh hasilkan apa kelas? Kita boleh daripada half equation itu kita boleh hasilkan ionic equation. Masih ingat lagi ionic equation? Last year teacher ada explain, masih ingat? Masih. Okay, so ionic equation adalah gabungan dua half equation. So half equation yang pertama Cu2 plus kita gain elektron, jadi kita tambah 2 elektron, dia akan menjadi Cu. Equation yang kedua Mg2 plus 2 elektron. So untuk ionic equation kita mau cancel out yang sama kan? Kalau ionic equation yang masa form 4 kita cancel out at the right side and the left side kan? Tapi yang ini kita tengok atas dan bawah. Mana yang sama? Ada yang sama kan di sini? Kita mau cancel out dia punya apa? Elektron. Ionic equation tidak boleh ada elektron. So, elektronnya sudah sama, kita boleh cancel. Kalau tidak sama, kamu kena darab dia supaya di elektronnya jadi sama. Jadi memandangkan ini memang sudah sama, di atas 2 elektron, di bawah pun 2 elektron, kita boleh cancel out. Okay, so kita tinggal tulis sahaja. Reaktan Cu2 plus Mg. Okay. And then dia punya produk Cu plus Mg2 plus. So ini adalah dia punya ionic equation for this electron transfer method. Ada soalan setakat ini? Teacher, kalau macam di atas 3i yang di bawah 2i, jadi dua-dua kan darat 3 karena darat 2 lah, tapi iya, betul. Contoh lah, contoh 3 di atas 2. Okey, jadi sini kita kena darab 3, sini kita darab dengan 2. Dia akan jadi 3 Cu2 plus 6 elektron. Jadi 3 Cu. Di bawah dia jadi 2 Mg2 plus 6. Sini 3 kan tadi. Okey, 6 elektron. So kita cancel dia punya elektron, kita tulis sahaja balik dia punya reaktan dan juga dia punya substance. 3 Cu plus 2 Mg2 plus. Boleh Chelsea? Boleh. Okey, jadi kita tengok dulu, kita buat exercise, okey? Kita bincang sama-sama. Yang lain okey kah? Okey. Okey, Emily okey kah? Okay, state whether the following, okay, thank you Sydney. State the following, thank you Joshua, thank you Emily. Reaction is oxidation or reduction process. State whether the following reaction is oxidation or reduction reaction ataupun process. Okay, tengok yang pertama untuk electron transfer. 2Fe2 plus 2Fe2 plus 2 elektron. So ini adalah proses apa kelas? Kamu tengok dia tambah, dia letak proses tambah selepas anak panah. So ini gain or lose? Dia gain or lose elektron? Ataupun kamu tengok dia punya charge. Sini 2 positif, sini dia jadi 3 positif. Betul ke Elena? Dia gain. Jangan kamu nampak dia semakin bertambah daripada 2 kepada 3 terus gain. Thank you, Cherry. Tambah. Tambah.
Kalau dia punya charge semakin bertambah, bermaksud dia buang Oh, elektron. lose. Alright. So bila dia lose elektron, dia undergo apa? Oxidation or reduction? Oxidation. Oxidation. Good. Alright. Thank you, Elena. Okay, yang kedua, Mg2 plus 2 elektron. Dia letak operasi tambah selepas anak panah. So means ini juga adalah oxidation. Jadi kamu tengok di sini dia tiada charge, kemudian dia menjadi 2 positif. Bermaksud dia sudah lose elektron. Boleh? Okay, yang ketiga, Cl2 plus 2 elektron dia menjadi 2 Cl minus. Dia letak operasi tambah sebelum anak panah. Sebelum anak panah. Sini dia tiada charge tau klorin, dia adalah elemen. Tapi di sebelah kanan dia ada charge negatif sudah. Dia tambah ataupun dia buang elektron. Daripada kosong dia menjadi charge negatif. Dia tambah atau buang elektron kelas. Dia tambah. Dia tambah elektron, dia gain. So when they gain electron means dia adalah reduction. Number 4, the last one, oxygen plus 4E. Sama juga, 2 O dari negatif. Dia letak operasi tambah sebelum anak panah. Bermaksud dia gain elektron. Oxygen dia tiada charge tau, kosong. Tapi di produk dia sudah menjadi 2 negatif. Bermaksud dia gain elektron. Dia tambah elektron. When they gain elektron, it undergo reduction process. So itulah cara kita untuk identify oxidation or reduction process through electron transfer. Boleh? Boleh. Mau satu contoh lagi untuk electron transfer? Faham sudah. Boleh. Okey, boleh. So tidak payah contoh lagi. Okey, kita pergi kepada metode yang keempat, iaitu oxidation number. Oxidation number method. Siapa sudah baca ni? Ada yang sudah baca oxidation number method? Paul? Okey kah Paul? Okey juga ni teacher. Kalau tidak okey kasih tahu Okey, oxidation number method. So apa yang kamu faham pasal oxidation number method ni? Oxidation number biasanya kita tengok dia sama dengan apa? Oxidation number, ataupun oxidation state, usually kita akan refer dia punya number of electron. Dia shows the number of electron, which have been removed or added from an element. So element dia tiada charge. Bila kita remove or add electron, dia akan jadi charge. So biasanya number of electron berapa yang kita buang dan berapa yang kita tambah itu adalah oxidation number ataupun oxidation state dia. Contohnya di sini Na. So Na ini adalah element. Dia adalah element. Bila dia lose 1 electron, dia akan menjadi positive 1. So ini kita panggil sebagai oxidation number ataupun oxidation state. Macam oksigen dia kurang 2 elektron, so dia akan gain 2 elektron. Dia akan menjadi O2 minus. So ini adalah oxidation number ataupun dia punya charge dia. Boleh? Okay. Alright, so untuk oxidation number dia ada beberapa rules lah, So ada beberapa rules yang kita perlu ikut, yang perlu kita tengok. Rules yang pertama, all element is zero oxidation state.
ataupun oxidation number. Semua elemen lah. Okay, elemen maksudnya dia wujud sendiri. Dia belum lagi bergabung dengan yang lain. Macam zinc, macam magnesium, macam oksigen, macam kalsium, macam hidrogen, macam bromin, macam fluorine. Tapi fluorine jaranglah kita guna. Semua ini dia punya oxidation state dia ataupun oxidation number dia is 0. Boleh? That is the rules number 1. Asal kamu nampak elements, dia punya oxidation number must be 0. Yang kedua, for simple ion, the oxidation state is equal to the charge. For simple ion, the oxidation state is equal to the charge. Maksudnya, contohnya macam magnesium. So, this is the simple ion. Simple ion maksudnya dia belum lagi bergabung dengan elemen lain. Magnesium 2+, charge dia adalah 2+. So, dia punya oxidation number adalah +2. Kalau Ca2+, charge dia 2 negatif, oxidation number dia adalah positif 2. Or juga 2 positif means oxidation number dia adalah positif 2. That is for the simple ion. Boleh? Boleh ikut setakat ni? Okay, so some elements always have the same oxidation states in their compound. Tapi ada juga yang tidak sama untuk kes-kes tertentu lah. Okay, tapi ini jarang-jarang keluar, kita abaikan sahaja. Okay, tapi kita ya. Okay, kita pergi kepada yang seterusnya. Okay, ini yang melibatkan pengiraan lah, tapi pengiraan yang simple saja. The sum of oxidation state of each element in a compound are equal to the charge of the compound. Okay. The sum of oxidation state of each element in a compound. So compound ini adalah gabungan beberapa elemen. Okay, are equal to the charge of the compound. Kita untuk satu compound kita mau tentukan macam ini dia adalah simple ion. Ini adalah simple ion. So simple ion dia punya oxidation state kita ambil dia punya charge sahaja kan, senang. Tapi untuk compound adalah gabungan beberapa elemen. Contohnya macam chloride ClO3. ClO3 dia gabungan Cl dengan O. Jadi berapa dia punya oxidation state? Itu yang kita mau tengok berapa. So untuk oxidation state bagi compound dia adalah gabungan. Dia adalah hasil kiraan charge bagi setiap elemen dalam compound tersebut. Okay, kita pergi kepada example. Example dia adalah chloride 5 ataupun ClO3. So ClO3 charge dia adalah negatif. Okay, jadi untuk chloride dia gabungan chlorine dengan oksigen dan dia punya oxidation state adalah negatif. Jadi kalau soalan dia tanya berapakah oxidation state for chlorine in this compound? Okay, boleh dengar? Boleh. Okay. Teacher, Ya. apa yang teacher tulis tuh? Chlorine CV kah? Chloride 5. Apa? Chloride 5 Roman.
Oh, Kloret. oke. Okey, jadi kloret adalah gabungan klorin dengan oksigen. Oksigen state, oxidation state untuk kloret adalah -1. Jadi soalan dia, berapakah oxidation number for chlorine in this compound? Berapakah oxidation number for chlorine in this compound? Okey, jadi klorin, kita tahu kita tahu bahawa oksigen dia punya charge adalah negatif 2. Mari kita buat persamaan. So Cl plus dengan oksigen, charge dia adalah negatif 2, tapi di sini ada 3, kita kena darab dengan 3. Equals to charge ataupun oxidation number for the compound is negative 1. So ini adalah linear equation, kamu kena selesaikan. Cl plus negative 6, negative 1. Equal to negative 1. Jadi Cl equal to negative 1 plus 6. Negatif 1 tambah 6 berapa? So, oxidation number for chlorine is 5. Positive 5. Ada soalan setakat ni? Ya. -1 tambah 6 nggak tuh? Ya. Kenapa tambah 6, Chelsea? Oke. Boleh? Ada soalan? Sebab sini dia negatif. Bila pindah pergi sebelah, dia jadi tambah. Ada soalan? Kita mau cari tuh klorin punya oxidation number kah ini? Iya, betul. Oke. Okey, boleh ikut setakat ni? Boleh. Okey, kita pergi kepada example lagi. Contohnya, kita ada potasium manganat 4. Potasium manganat 4 ataupun KMNO4. Okey, potasium manganat KMNO4. So berapakah oxidation number untuk potasium manganat di sini? Kalau dia tiada bagi untuk compound, biasanya untuk satu sebatian, kalau dia punya oxidation number biasanya adalah 0. Biasanya itu adalah 0. Macam kloret di sini, dia adalah ion sebenarnya. Dia adalah ion tapi gabungan beberapa elemen. Untuk potasium manganat, dia adalah compound. So untuk compound, dia punya oxidation number adalah 0. Soalan dia, berapakah oxidation number untuk manganes Mn di sini? So K, Mn dan juga O. Kalium berapa charge dia, kelas? Potasium charge dia adalah positif 1. Manganes yang kita tidak tahu, yang kita mau cari, kita boleh tulis X. Oksigen di sini dia punya charge adalah negatif 2. So mari kita buat linear. Ya. Ya dah. Okey, mari kita buat dia punya linear equation. KMNO4 equals to 0. Dia punya oxidation number adalah 0. K 1 plus 1. Manganes kita tidak tahu berapa, X. Okey, kita tambah X. Tambah dengan oksigen. Oksigen adalah negatif 2 darab dengan 4 sebab dia ada 4 di sini equals to 0.
Okay, so 1 tambah X tambah negatif 8 equals to 0. Boleh? X. Teacher, kenapa dia darab 4? Oke, dah lah. Kenapa dia darab dengan 4? Sebab ada 4 oksigen di sini. 1 oksigen casnya Oke. negatif 2. Kita darab dengan 4. 7 equals to 0. X equals to positive 7. So, oxidation number ataupun oxidation state for manganese ataupun mangan Mn adalah positive 7. Ada soalan? Boleh kelas? Boleh. Boleh. Okey, ada soalan apa-apa? Tiada teacher. Okey, kalau tiada, teacher rasa itu sahaja untuk hari ini. Tugasan teacher akan bagi dalam grup boleh? Boleh. Boleh. Okay, so kita sudah habis 4 methods untuk redox equilibrium. Nanti kita akan pergi kepada dia punya eksperimen lah. Eksperimen dia ada berat sikit. Kamu buat revision dulu. So that's all for today class. Boleh leave sudah, bye. Thank you Elena. Bye Thank you, teacher. teacher. Thank you. Bye. Si Aqua Bila.